Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kami ucapkan kepada Dr. Anwar Ahmad dan juga rakan-rakan seperjuangan yang lain. Kami merupakan ahli kumpulan sembilan yang terdiri daripada saudara Muhammad Azazawir bin Azizan, Amirul Muntaza bin Ahairul Anwar diikuti oleh saudari Nurul Aini binti Muhammad Ropi, Nurin Adirah binti Zamri, Nurul Nabilah binti Abdul Ghani dan saya Nur Fatini Alia binti Saini. Kami semua akan membentangkan sebuah mini kajian yang bertajuk Equity dalam Pendidikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ahzazawi bin Azizan nama metrik P155348 akan membentangkan pengenalan. Ikuti dalam pendidikan. Ikuti adalah sistem pendidikan berprestasi tinggi yang menyediakan pendidikan terbaik kepada setiap kanak-kanak tanpa mengira kedudukan geografi, jantina atau latar belakang sosioekonomi. Ikuti dalam pendidikan adalah bertujuan untuk menghapuskan jurang antara pelajar dari segi sosioekonomi, dan memberikan peluang kepada pelajar untuk mendapatkan pendidikan yang samai rata. Selain itu, jurang akademik yang tidak seimbang antara pelajar akan memberikan implikasi yang besar kepada negara. Berikut adalah konsep bagi ikuti dalam pendidikan. Ikuti Menurut Kamus Dewan Edisi keempat, ikuti bermaksud pemilikan samai rata dalam sesebuah organisasi. Ekuiti dalam pendidikan melibatkan keseimbangan berdasarkan sosioekonomi, jantina, kedudukan geografi bagi memastikan pendidikan semua pelajar dianggap sama penting. Seterusnya, pendidikan. Pendidikan bermaksud merupakan proses penyampaian ilmu pengetahuan dan kemahiran yang dipeturunkan dari satu generasi kepada satu generasi yang lain. Pendidikan memainkan peranan utama bagi pertumbuhan ekonomi dan pembangunan sesebuah negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nabila Binti Abdul Ghani P157475 akan membentangkan berkaitan dengan objektif dan juga perbincangan. Objektif untuk mini kajian kami yang pertama adalah menganalisis penghulatan belakang sosial ekonomi terhadap tahap akses pelajar kepada pendidikan berkualiti di sekolah bandar dan juga luar bandar. Yang kedua adalah menilai tahap penyediaan kemudahan pendidikan dan Juang digital antar sekolah bandar dan luar bandar dalam usaha mencapai ikuti pendidikan. Dan yang terakhir adalah meneliti peranan sokongan institusi seperti kerajaan, guru dan ibu bapa dalam meningkatkan ikuti pendidikan melalui pendidikan inklusif dan pelibatan komuniti. Assalamualaikum, nama saya Nurul Ain binti Muhammad Ropi Bernombor metrik kan P155511 akan membentangkan berkenaan dengan isu dalam ekuiti pendidikan. Untuk tajuk ini, kumpulan kami telah memilih dua isu iaitu uh, pertama adalah latar belakang sosioekonomi, kedua jurang perbezaan di antara sekolah luar bandar dengan sekolah bandar. Untuk isu yang pertama di mana ia isu latar belakang sosioekonomi, poin pertama adalah pendapatan ibu bapa. Di dalam keluarga yang berpendapatan rendah, ibu bapa mungkin tidak berpeluang untuk memberikan sokongan akademik kerana tahap pendidikan mereka yang rendah dan mereka juga terikat dengan beban kerja yang tinggi. Golongan ini juga kebiasaannya kurang dalam memberikan galakan di rumah terhadap anak-anak. Dan faktor ini boleh melemahkan motivasi anak-anak untuk terus belajar. Yang kedua adalah tahap pendidikan ibu bapa. Ibu bapa yang mempunyai tahap pendidikan yang rendah sering kali kurang memberi perhatian terhadap pelajaran anak-anak. Ini mungkin kerana mereka sendiri tidak didedahkan kepada kepentingan pendidikan. Mereka juga tidak mempunyai kemahiran atau pengetahuan yang mencukupi untuk membantu anak-anak dalam membuat kerja sekolah. Sekaligus menyebabkan anak-anak menjadi tercicir atau kurang motivasi untuk teruskan belajar. Untuk poin yang kedua adalah uh, poin uh, jurang sekolah bandar dan luar bandar. Uh, di mana poin yang pertama adalah jurang kualiti pengajaran dan sumber manusia. Guru yang berpengalaman dan berkemahiran tinggi lebih cenderung untuk memilih mengajar di sekolah kawasan bandar disebabkan kemudahan infrastruktur uh, di, di sekolah kawasan bandar ini lebih baik. Uh, sekolah luar bandar pula sering bergantung kepada guru baru ataupun guru yang kurang berpengalaman dan kekurangan sokongan latihan lanjutan. Para guru di sekolah kawasan luar bandar sudah lama menggunakan kaedah pengajaran yang konvensional dan ianya merupakan salah satu cabaran besar kepada para guru untuk mengintegrasikan pembelajaran secara digital di dalam bilik darjah. Uh, jurang sekolah bandar dan di luar bandar ini, poin yang terakhir adalah ketidaksamaan fasiliti dan infrastruktur. Sekolah bandar lazimnya dilengkapi dengan kemudahan pembelajaran yang lebih baik seperti bangunan makmal yang baru, bilik skor, bilik komputer yang mempunyai komputer yang mencukupi, serta akses internet yang lebih stabil. Sebaliknya, banyak sekolah di luar bandar masih lagi mempunyai kekurangan kemudahan asas termasuklah bilik darjah yang selesa dan kemudahan teknologi yang mencukupi. Hal ini telah menyebabkan pembelajaran murid menjadi terganggu serta proses pembelajaran juga menjadi tidak selari dengan rakan sebaya mereka yang sedang belajar di sekolah di, di kawasan bandar. Saya Nur Fatini Alia binti Saimin, nombor metrik P156176. Baiklah, saya akan membentangkan sebuah sorotan kajian. Baiklah, izinkan saya berkongsi satu bentuk timetable matrix untuk memudahkan kalian semua memahami. Pertama, kajian daripada George dan Ogunyi 2019. Kekangan ekonomi dalam kalangan keluarga berpendapatan rendah di kawasan luar bandar menyebabkan pelajar tidak mampu untuk memiliki bahan sokongan pembelajaran asas seperti pinjaman peranti, pemberian data internet serta bantuan kewangan untuk pembelian alat tulis dan buku rujukan. Situasi ini sekaligus menyebabkan Prestasi akademik mereka akan terjejas Seterusnya, kajian daripada Kalyavani Balakrishnan menyatakan bahawa inisiatif digital seperti D5 ataupun batu peranti telah diperkenalkan oleh KPM. Uh, jadi, pelajar daripada keluarga berpendapatan rendah masih menghadapi kekangan untuk menggunakan teknologi tersebut secara optimal kerana tiada bimbingan di rumah ataupun mereka ni terpaksa berkongsi peranti antara adik-beradik mereka. Sebenarnya, dalam setiap kajian pasti akan ada gap penyelidikan. Jadi, kebanyakan kajian lepas menumpukan kepada isu kekangan ekonomi dan akses kepada teknologi di kalangan pelajar luar bandar daripada keluarga berpendapatan rendah secara umum. Namun, kajian-kajian ini tidak mengkaji secara menyeluruh pengaruh Uh, gabungan faktor latar belakang secara ekonomi, tahap penyediaan kemudahan pendidikan, ataupun peranan sokongan institusi seperti cikgu ke, ibu bapa ke atau kerajaan dalam menangani jurang pendidikan antara sekolah bandar dan luar bandar secara holistik. Terdapat juga beberapa model dan keraka teori yang relevan dan boleh dijadikan sebagai asas atau disesuaikan dengan kajian kami mengenai ekuiti dalam pendidikan di Malaysia. Terutamanya dari segi faktor sosial ekonomi, jurang bandar dan luar bandar, akses pendidikan dan peranan institusi. Antara modelnya adalah model IPO iaitu input, proses, output. Menurut Iqbal Nabil 2021, kajian membicarakan mengenai penggunaan model IPO dalam sesi pengajaran subjek makroekonomi. Hasil kajian menunjukkan kedua guru dan pelajar mendapat manfaat apabila rajah ini diaplikasikan di dalam bilik rajah. Model ini juga digunakan hampir dalam semua skop pembelajaran seperti komputer sains, ekonomi atau bahasa. Seterusnya Abdul Hari Hasan dan Muhammad Faiz Ilmi 2022 dalam kajiannya telah berhasrat untuk menentukan sejauh mana IPO checkbox ini berfungsi sebagai pembantu peribadi untuk pelajar dalam menyelesaikan masalah pengaturcaraan dengan meningkatkan kepayahan mereka untuk memecahkan masalah pengaturcaraan ke dalam format analisis IPO untuk gap research adalah walaupun model IPO ini berpotensi untuk membantu dalam pengajaran konsep uh, ekonomi melalui pendekatan visual, namun tiada kajian empirical yang menilai keberkesanan sebenar penggunaan model IPU dalam bilik darjah. Kekurangan data mengenai persepsi pelajar dan kesan pembelajaran menunjukkan keperluan kajian kami amat diperlukan untuk kajian lanjutan. Sekian terima kasih. kepada kajian dan juga pembincangan bagi bahagian B di mana persepsi terhadap ikuti dalam pendidikan. Seperti yang kita dapat lihat pada gambar yang saya tunjukkan ini, kita dapat lihat bahawa ramai responden bersetuju dengan soalan nombor 1, soalan nombor 6 dan juga soalan nombor 8. Di mana soalan nombor 8 ini mempunyai skor minimum yang tertinggi iaitu 4.51. Soalan ini berbunyi adakah anda bersetuju bahawa bantuan kewangan seperti beasiswa dan pinjaman pendidikan akan membantu mengurangkan jual pendidikan bagi pelajar dari keluarga yang berpendapatan rendah. Okey, kita ambil daripada kajian terdahulu iaitu menurut no Aslan in all pada tahun 2020 menunjukkan bahawa masalah kewangan ini merupakan faktor utama yang mempengaruhi prestasi akademik pelajar di di universiti di universiti awam. ramai student bergantung kepada pinjaman pendidikan dan juga beasiswa untuk meneruskan pengajian mereka. Ini jelas membuktikan bahawa bantuan kewangan memainkan peranan penting dalam merapatkan jual pendidikan terutama bagi pelajar yang datang daripada keluarga yang berpendapatan rendah. Terusnya soalan enam yang punya skor minimum 4.29 di mana soalan soalan dia menanyakan adakah anda bersetuju bahawa sekolah di kawasan yang berpendapatan rendah biasanya mempunyai kemudahan yang lebih terhad berbanding kawasan di berbanding sekolah di kawasan berpendapatan tinggi. Okey, kita sedia maklum bahawa sekolah bandar ini yang yang wujud pada kawasan berpendapatan tinggi, kawasan bandar ni mempunyai fasiliti yang sangat lengkap, guru yang berpengalaman dan juga uh, tahap internet yang sangat laju, kemudahan internet yang sangat cepat dan cukuplah kalau, kalau kita nak bandingkan dengan uh, sekolah di luar bandar atau sekolah pendalaman mempunyai fasiliti yang sangat terhad dan juga internet yang slow contohnya kita dapat lihat pada waktu pandemik 19 di mana guru-guru yang berada di sekolah guru, guru di sekolah pendalaman ini atau sekolah luar bandar ini mempunyai kesukaran untuk menjalankan PDP sama seperti guru yang berada di bandar disebabkan faktor internet yang slow dan yang, yang, terakhir adalah soalan nombor satu. Ramai responder bersetuju dengan faktor kewangan keluarga akan mempengaruhi ikuti dalam pendidikan. Pendapatan yang tidak stabil ini menyukarkan ibu bapa untuk menyediakan kelengkapan dan juga sokongan pembelajaran yang mencukupi. Kita dapat lihat pada kajian, kajian yang dijalankan oleh Muhammad Eol pada tahun 2001, adanya menyatakan bahawa masalah ini akan memberi kesan langsung terhadap motivasi dan juga pencapaian pelajar sekaligus menjejaskan prinsip asas ikuti dalam pendidikan. Sekian, terima kasih. Okay, seterusnya saya akan bentangkan bahagian C iaitu analisis item uh, dalam menilai tahap pencapaian ekuiti dalam kalangan murid dari aspek sosial ekonomi. Okay, so nama saya Nurin Antara Binti nombor matriks P155801. Okay, berdasarkan kajian saya dekat soalan nombor 2 dekat graf tu, ia membuktikan yang uh, ramai responden ramai responden bersetuju bahawa uh, bantuan khas yang disediakan oleh kerajaan ini dapat membantu meringankan beban kewangan ibu bapa. Okey, ini menunjukkan keberkesanan inisiatif kerajaan terutamanya bagi keluarga berpendapatan rendah. Okey, namun begitu, uh, dapatan turut menunjukkan adanya jurang dari segi kemudahan teknologi dan infrastruktur di sekolah luar bandar ni masih wujud di mana uh, ia memberi kesan kepada tahap pencapaian pelajar. Maka uh, selain daripada bantuan kewangan, sokongan daripada uh, sokongan dari aspek kemudahan fizikal juga penting sebenarnya untuk memastikan ekuiti pendidikan ini dapat dicapai sepenuhnya. Okey, berdasarkan soalan lima, uh, ia menunjukkan bahawa responden ini bersetuju untuk terlibat dalam program-program akademik yang diajukan oleh pihak sekolah. Okey, ini menunjukkan kesedaran ibu bapa mengenai pentingnya sokongan mereka dalam pendidikan anak-anak. Okey, Walaupun begitu, perlibatan ibu bapa ni boleh dipengaruhi oleh faktor lain seperti masa, kos, Okey, sebab apa saya cakap macam tu, sebab kalau korang lihat berdasarkan graf soalan 6 tu, responden bersetuju juga bahawa aktiviti yang perlukan juran tambahan memberi kesan kepada ibu bapa. Okay, walaupun ramai ibu bapa ni sebenarnya bersedia terlibat dalam program yang dianjurkan uh, oleh pihak sekolah, kajian mendapati bahawa yuran tambahan bagi aktiviti sekolah ni memberi kesan kepada tanggungan mereka. So, ini menjadi halangan utamalah terutama untuk keluarga berpendapatan rendah khususnya yang tinggal di luar bandar. Okey, oleh itu pihak sekolah dan kerajaan perlu mempertimbangkan langkah bagi mengurangkan kos ini supaya pelibatan ibu bapa ni dapat dipertingkatkan. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Amir Muntaza bin Ahirul Anwar, nombor kad matrik P156981. Dalam pembentangan ini, saya akan menjelaskan dapatan daripada bahagian D yang memberi fokus kepada cadangan dan langkah untuk mencapai ekuiti dalam pendidikan. Secara keseluruhan, sebanyak 12 item telah dikaji Namun untuk pembentangan ini, saya akan menumpukan kepada tiga soalan yang mencatatkan nilai min tertinggi sekaligus mencerminkan tahap sokongan paling tinggi dalam kalangan responden. Pertama, berdasarkan soalan satu, responden sangat bersetuju dengan cadangan pelaksanaan kelas pemulihan dan bimbingan akademik kepada murid. Sokongan ini dilihat sebagai satu langkah penting bagi membantu murid yang berada pada tahap pencapaian yang rendah agar tidak terus ketinggalan. Ini secara tidak langsung membantu mengurangkan jurang pencapaian dalam kalangan murid yang datang daripada latar belakang yang berbeza-beza. Seterusnya, soalan yang keempat pula berkaitan dengan cadangan untuk memberi latihan berkala kepada guru, khususnya dalam pendekatan pengajaran inklusif. Ini menunjukkan kesedaran responden bahawa guru perlu dilengkapkan dengan kemahiran dan pengetahuan terkini agar dapat menangani keperluan murid yang pelbagai secara efektif. Latihan ini bukan sahaja meningkatkan profesionalisme guru, malah menyokong keberkesanan PDP yang lebih menyeluruh dan adil. Akhir sekali, soalan yang kelima menekankan kepada keperluan kemudahan moden dalam bilik darjah. Dalam konteks pendidikan hari ini, Penggunaan teknologi dan fasiliti yang sesuai amat penting dalam menyokong pengajaran yang lebih menarik dan berkesan. Responden percaya bahawa kemudahan yang mencukupi dapat meningkatkan penglibatan murid serta menjadikan pembelajaran lebih interaktif. Sebagai penutup, walaupun hanya tiga soalan yang utama diperincikan dalam pembentangan ini, adalah penting untuk dinyatakan bahawa responden turut menunjukkan persetujuan yang tinggi terhadap cadangan-cadangan lain yang dikemukakan dalam bahagian D. Namun begitu, untuk mengekalkan kejelasan dan tumpuan, hanya tiga cadangan dengan skor tertinggi telah dihuraikan secara khusus. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Akhir sekali adalah kesimpulan. Ikuti dalam pendidikan di Malaysia harus dipandang serius oleh semua pihak dapatan kajian menunjukkan bahawa faktor sosioekonomi, lokasi sekolah, akses kepada teknologi dan juga peranan daripada ibu bapa serta kerajaan sangat penting bagi membentuk pendidikan yang berkualiti kepada semua pelajar. Pihak kerajaan, ibu bapa dan masyarakat harus berani bahu demi mengurangkan jurang pendidikan antara sekolah bandar dan luar bandar supaya masa depan pelajar lebih adil dan berkualiti. Terima kasih